Assalamualaikum. Nama saya Datuk Farida Hanim Harun atau lebih mesra dikenali sebagai Ibu Hanim. So hari ini sebenarnya Ibu nak borak apa ya? Ibu nak cerita pasal bisnes DNA yang akan dianjurkan pada 8 dan 9 hari bulan Ogos di Dewan Tabung Haji di Kuala Lumpur. Ibu rasa there is a need for me to explain to you about the business DNA. Business DNA adalah adik pada business forensik yang you selalu dengar. Ya, business forensik tu ialah abangnya. So di dalam umbrella of corporate strategy intelligence, kita ada business forensik dan kita ada business DNA. Business forensik is where you learn about macam mana nak buat hala tuju, macam mana nak kukuhkan organisasi, macam mana nak solve operational problems. But bila kita masuk ke business DNA, kita akan belajar tentang macam mana kita nak buat organizational culture, macam mana nak create a dream team, ya, kita nak belajar pasal how to manage business finance, and then kita nak belajar pasal, oh by the way, kita nak belajar pasal brain color, human emotional drive, 8 butang panas yang kalau kita tekan butang tu melompat-lompat anak-anak didik kita atau anak staff kita atau employee kita untuk melakukan tugas-tugas mereka. And istimewanya business DNA ni, Ibu panggil sahabat karib Ibu yang the top 10 leadership guru in the world, iaitu Mr. Arthur Karmazi. He will be joining us dan dia akan share pasal dia punya penemuan yang baru yang dipanggil HED Team Matrix and how you predict the performance of your team. Itu yang menarik. Ibu juga akan menjemput sahabat karib Ibu seorang lagi, Datuk Zul Malik. Dia ni hebat. Dekat Jepun masa pandang dasar ke timur dulu, dia jadi director, chairman banyak organisation yang gergasi di Jepun, di Malaysia. A very experienced guy. Dan dia sangat faham ya tentang budaya kerja Jepun. Imagine kalau kita dia bagi sharing kat kita dan kita boleh adopt dan adapt apa yang sesuai untuk kita pakai kat bisnes kita, organisasi kita besar atau kecil. And that's the best thing about Datuk Zul Malik. Kita ada siapa lagi? Kita ada Cozy. Cozy akan help kita delete, go through a personal transformational journey in your subconscious mind. I'm relaxed. I'm so relaxed. I'm very relaxed. Semua itu, Cozy akan make us go through all that. Allahu Akbar. It's going to be big and going to be super powerful. Siapa lagi? Oh ya, siapa kenal mekanik wang yang also ibu punya sahabat baik. Impact sangat baik ya sebab dia banyak sangat membantu anak-anak muda belajar pasal manage your personal finances or business finance. Dia strategic partner tu Robert Kiyosaki. Dan dia sebenarnya kalau tengok by data dia dekat ibu punya Facebook memang Masya Allah sangat banyak. A very an authority in his line. Dia akan ajar kita pasal business finance. So Abang Abu will be there, Arthur Karmazi will be there, Coach Noraizan Zee will be there, Arthur Karmazi will be there, Ibu Hanim will be there. Datang belajar sebab Ibu tengok banyak sangat orang buat bisnes bermasalah dengan staff. Hacking the 21st century of hiring strategy. Hacking tu mana kata menerebus cara nak interview kaki tangan zaman sekarang. Interview is so yesterday. Kalau kita temu ramah je orang, lepas 6 bulan dia berubah. 2 jam dia boleh goromal kita cakap apa-apa yang dia suka. Maybe dia berlakon ke. So kita nak share strategi-strategi rahsia macam mana kita nak cari orang yang sebenar melalui test-test, paper test, activity test, what to ask dengan teknik-teknik terbaru. Macam mana kita nak cari pasukan kita supaya mereka boleh jadi dream team. So tak ada lagi pening-pening kepala. Kita ni dah ambil staff yang tak berapa bagus, ada attitude problem, all that insyaallah will be minimized. So banyak benda kita nak belajar during that time insyaallah ya, even the interview is so cool. So apa lagi, jumpalah ibu pada 8 dan 9 di Dewan Tabung Haji di Kuala Lumpur. Ibu tak sabar sebenarnya buat 2 harinya program ni. Day 1 you're gonna be with me from 8 o'clock in the morning until 11 at night. Puas hati. Day 2 9 hari bulan kita akan bersama sampai pukul 6 petang dari pagi. Puas-puas. Ibu akan share with you how big proven technique, how they manage staff, hire staff and also develop dream team. So ladies and gentlemen, jumpa ibu di sana. Bye-bye sayang.